kereta jiran. Alah, itulah orang suruh kahwin tak nak. Kalau kahwin ada bini dekat rumah, bolehlah tolong masakkan, kemaskan baju. Uruslah sikit diri tu, tak perlulah macam tu. Hei, jiran. Saya nak tanya awak. Soalan yang awak tanya dekat saya tu, untuk diri sendiri ke macam mana? Ha, tahu pun nak marah ni. Saya nak tanya awak satu lagi. Awak ni mesti kerja multi-level marketing ke? Tak pun jual produk ke? Sebab apa? Saya cakap ni sebab orang yang kerja macam tu selalulah pakai beg macam ni. Kopi ori kan? Habis tu kau nak aku jadi apa? Bakil? Masalahnya kau baru je kenal perempuan tu. Belum jadi girlfriend kau lagi. Terus percaya bagi pinjam duit. Sekarang? Macam mana? Ini bukan first time tau. Dah banyak kali dah aku bagi tahu kau. Banyak kali dah aku pesan kat kau. Kau tak nak dengar, kau degil. Sebiji. Sebiji macam mak aku. Baby yang jaga-jaga kau. Ya, aku memang kena jadi mak-mak nak sedarkan kau. Pencuri! Biarkan hati dan cinta.